Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah ud'u lakum bil khair wassiha insyaallah. Qabla dhalik, hayya nabda' dirasatina al-yawm biqira'atil du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadari wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Insyaallah al-yawm sanwasil dirasatina al-huruful hijaiyah. Sanata'allam anil huruf ta. Huruf ta. Insyaallah hari ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu huruf hijaiyah. Kita akan sambung dengan huruf ta. Huruf ta ialah huruf yang ke-16 dalam huruf hijaiyah. Tayyib, sebelum tu cikgu nak kamu buka buku teks bahasa Arab muka surat 19. Hal antum musta'idun? Hayya nabda. Huruf ta, insya-Allah kita akan belajar hari ini dia terbagi kepada dua bahagian. Yang pertama, huruf ta bil harakah qasirah, dengan baris yang pendek. Yang kedua, huruf ta bil harakah tawilah, huruf ta dan baris yang panjang. Awalan, huruf ta bil harakah al-qasirah. Ta bil fathah ta. Ta bil kasrah ti. Ta bil dammah tu. Ta ti tu. Ta ti tu. Thaniyan, huruf ta bil harakah at-tawilah. Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Tayyib, al-an hayya nabda' bil huruf ta bil harakah fataha. Ta, ta. Okey, kita tengok perkataan yang diberikan. Tabibun. Tabibun. Ma makna tabibun? Ahsantum. Tabibun. Doktor. Tayyib. Thaniyan, huruf ta bil harakah kasrah. Ti. Ti. Tomatimun. Tomatimun. Ma makna hadihil kalimah? Ahsantum. Tomatimun bimakna tomato. Tomatimun. Tomato. Thalifan, huruf ta bil harakah dhammah. Kaifa nantiqu hadhal huruf? Ahsantum. Tu. Tu. Kita tengok perkataan yang diberikan. Tuyurun. Tuyurun. Ma makna hadhil kalimah? Ahsantum. Tuyurun. Burung. Tuyurun. Burung. Tayyib. Al-an insya'Allah sanwasil dirasatina bil huruf ta bil harakah at-tawilah. Okey, sekarang kita akan sambung pelajaran kita huruf ta dengan berbaris panjang. Awalan, huruf ta mamdud bil alif. Ta. Ta. Mumtaz. Al-an kita tengok perkataan yang diberikan. Qitarun. Qitarun. Ma makna hadhil kalimah? Mumtaz. Qitarun. Kereta api. Qitarun. Kereta api. Thalisan. Ta
bil harakah kasrah mamdud bil ya. Ti ti. Ahsantum. Al-an kita tengok perkataan yang diberikan. Fatirun. Fatirun. Ma makna hadhil kalimah? Mumtaz. Fatirun bimakna roti. Fatirun roti. Wa akhiran huruf ta bidhamma mamdud bil waw. Tu. Tu. Okey, kita tengok perkataan yang diberikan. Tufanun. Tufanun. Ma makna hadhil kalimah? Mumtaz. Tufanun bimakna taufan. Tufanun taufan. Alhamdulillah, hadha faqat minni. Syukran jazilan ala husni istima'ikum. Ma'assalamah wa ilal liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.